Yang boleh ni bantuan macam mana tuan-tuan? Bantuan yang biasalah. Kita di luar rumah, kunci tertinggal. Jadi anak isteri kita bukakan pintu. Itu tak apalah. Ini yang boleh merosakkan akidah kita. Apa? Tentang sifat rojak. Sebab itu kita mesti ingat Allah, ingat wujudnya, keagungannya dan kesempurnaannya. Ini selalu dah saya ingatkan wad'uhu khaufan wa tama'ah. Hendaklah kamu sebut dan ingat. Ya, sebut Allah, ingat Allah dan ingat wujudnya, wujudnya zat Allah yang wajib wujud, dan ingat keagungannya sehingga hati kita ni takut kepada keagungannya, dan ingat kepada sifat-sifat kesempurnaannya sehingga hati kita ini hanya tamak kepada rahmatnya semata-mata, bergantung kepada rahmatnya semata-mata. Ini ayat ni saya selalu dah ulang dalam kuliah dulu, yang lepas-lepas wad'uhu khaufan wa tama'ah. Ringkas saja tapi sangat penting tuan-tuan. Kalau kita boleh menghayati ayat ini, macam mana nak menghayatinya? Pertama, ingat nama Allah, sebut dan ingat Allah, Allah, Allah. Itu sebut dan ingat. Sebut di lidah atau di hati, tak ada suara, boleh. Kalau di lidah Allah, Allah, Allah. Ini sebut, ingat. Dan ingatan kita Allah, kita ingat Allah. Lepas tu ingatkan wujudnya. Bila kita sebut nama dan ingat nama, insya-Allah kita akan ingat wujudnya. Sedarkan hati kita, ingatan kita kepada wujudnya Allah Ta'ala. Fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ini ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil masyriqu wal maghrib. Kepunyaan Allah apa saja di antara masyriq dan maghrib. Fa'ainama tuwallu, mana saja kamu tengok, fasamma wajhullah, anda rasa wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tengok tiang, ingat Allah, ingat wujud Allah. Tengok apa saja, tengok lampu, tengok apa, semua ingat, mengingatkan kita kepada wujudnya Allah, wujudnya zat yang wajib wujud. Diikutilah, kita wajib ingatkan keagungannya supaya rasa hati kita takut kepada keagungannya semata-mata, dan yang akhir ingatkan sifat-sifat kesempurnaannya supaya hati kita bergantung semata-mata kepada kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini pendek, ringkas ya. Wad'uhu khaufan wa tama'ah. Hendaklah kamu ingat dan sebut dan ingat namanya, wujudnya, keagungannya dan kesempurnaannya, supaya hati kamu hanya takut kepada Allah, supaya hati kamu bergantung harap hanya kepada Allah yang sempurna. Dan ilmu tasawuf tuan-tuan, ini dianggap satu kewajipan besar. Orang yang belajar tasawuf, ya, dalam ilmu tasawuf, ulama tasawuf menganggap mengingat nama, mengingat wujudnya, keagungannya dan kesempurnaannya, ini adalah satu kewajipan besar, kewajipan yang besar dan utama, tak boleh ditinggal. Kalau tuan-tuan boleh pegang ni, ingat namanya, sedar wujudnya, keagungannya dan kesempurnaannya, insya-Allah hati tuan-tuan hanya takut kepada Allah, ya, hati tuan-tuan hanya bergantung harap kepada Allah yang sempurna. Jadi akhirnya apa? Seimbanglah rasa takut kepada Allah dengan rasa penuh harap kepada Allah yang sempurna, itu seimbang.
Maksudnya tuan-tuan, rasa dalam hati kita ni takut kepada Allah dengan rasa bergantung harap kepada rahmatnya itu mesti seimbang, tak boleh berat sebelah. Itu yang selalu ditegaskan oleh ulama, baik ulama apa itu tafsir ke, ulama tasawuf ke, sama saja, mesti seimbang, tak boleh lebih. Kalau lebih rasa takut kepada Allah, mudah putus asa, mudah tertekan. Allah, aku ni dah jadi ahli neraka lah, tak guna hidup. Dia terlajak buat dosa, dia putus asa, macam tak ada harapan. Atau tengok orang lain buat dosa, dia tu kerak neraka lah, hari-hari buat dosa. Jadi mestilah diimbangi dengan apa? Rasa penuh harap kepada rahmat Allah. Walaupun kita telah buat dosa, kita ingat Allah itu sempurna pengampunannya, Maha Pengampun, Maha Penyayang, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, Maha Penerima taubat. Walaupun kita telah buat dosa-dosa besar, kita menaruh harapan besar bahawa Allah boleh ampunkan kita. Itu diimbangi. Kalau hanya takut, dia akan putus asa. Ada orang bunuh diri kerana putus asa juga. Orang Islam bunuh diri. Ada seorang imam, dia kerana kuat sangat takutnya kepada Allah, dia lupa rasa pergantungannya kepada rahmat Allah itu kurang. Satu hari dia tengok anak dara dia berbual dengan seorang pemuda dekat tepi dekat gate rumah dia. Ambil parang panjang, dia tetak, mati anak dia. Lalu kena tangkaplah, masuk jail. Bila ditahan kat jail, imam ni jadi gila. Tuan-tuan mungkin tahu siapa dia, tak perlu saya sebut. Ini berlaku pada tahun 60-an dulu. Pasal apa tu? Pasal rasa takut kepada Allah lebih-lebih, tak diimbangi dengan memandang rahmat Allah. Kalau dia memandang rahmat Allah, ialah anak aku ni jahat, dia begitu, mudah-mudahan dia dapat petunjuk, mudah-mudahan dia dapat jalan yang baik. Malam ini saja dia tak tahan. Pasal apa? Dah lama si anak ni dinasihatkan, tapi macam tak dengar. Jadi si ayah pun geram. Tapi sebenarnya apa? Bukan saja geram, kerana rasa takut itu tidak diimbangi dengan rasa sifat rojak, bergantung kepada rahmat Allah yang sebaik-baiknya. Kan saya dah cerita, Iblis yang memang dia tahu tempatnya di neraka pun, kadang-kadang dia teringat, aku ada harapan lagi nak masuk surga. Terutamanya bila dia dengar ayat, bila dia dengar ayat Quran, dia tengok ayat Quran, wa rahmati wasi'at rahmati kulla syai'in, wasi'at rahmati kulla syai'in, rahmatku meliputi tiap-tiap sesuatu. Jadi iblis pun terasa, kalau gitu aku ada harapan untuk masuk surga. Jadi dia tak tertekan, kerana ada harapan menurut ayat ini. Tapi lepas itu Allah berfirman, ayat ini disambung sikit lagi, sa'aktubuha lilladzina yattaqun, aku akan tetapkan rahmatku itu untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi iblis yang memang tahu tempat dia di neraka, bila dengar separuh ayat tadi, dia pun menaruh harapan. Walaupun dibaca sampai habis pun, iblis itu masih memandang bahagian pertama, wasi'at rahmati kulla syai'in, rahmatku meliputi tiap-tiap sesuatu. Iblis tetap percaya rahmat Allah itu akan
didapat juga di akhirat nanti. Walaupun Allah berfirman, rahmatku itu akan aku tentukan untuk orang yang bertakwa. Walaupun begitu, ya, iblis tetap berpegang, dia akan dapat juga keampunan daripada Allah. Itu wallahu alam lah. Kalau Allah nak ampunkan pun boleh. Cuma Allah sebut dalam Quran, innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak mungkir janji. Tapi dilihat daripada itulah kesempurnaan Allah. Allah boleh ampunkan iblis, boleh. Dilihat daripada mutlaknya kehendak Allah, boleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dua sifat khauf dan roja ini mesti ada dalam hati kita. Yang pentingnya ialah kita hendaklah ada ilmunya, ada kepahamannya. Yang lebih penting lagi ialah kita mestilah dapat makrifah tentang sifat keagungan dan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala seperti yang Allah gambarkan dalam ayat 23 surah Az-Zumar yang saya bacakan mula-mula tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah bila mendengar mana-mana ayat Quran yang menyebut keagungannya. Kemudian seluruh anggota jadi tenang, hati juga jadi tenang ketika mereka itu ingatkan sifat-sifat kesempurnaan Allah. Menggeletar, lepas itu tenang. Ini gambaran orang yang dikurniakan oleh Allah makrifah mengenai sifat keagungannya dan makrifah mengenai sifat-sifat kesempurnaannya. Nak meningkatkan ilmu dan kepahaman kita tentang keagungan Allah dan kesempurnaan Allah ini sampai ke tingkat makrifah, sehingga hati kita benar-benar dapat mencapai apa yang Allah gambarkan dalam ayat 23 surah Az-Zumar tadi. Allah nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan masaniya taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kalau kita dapat makrifah tentang keagungan Allah, kesempurnaan Allah, kita akan dapat mengalami apa yang Allah sebut di dalam ayat ini. Orang yang pertama berpengalaman seperti yang disebut dalam ayat ini ialah Rasulullah. Di dalam Quran, ulul albab,